Fakulti Sains dan Teknologi Sumber yang kini telah berusia 22 tahun telah berjaya menawarkan pelbagai program penyelidikan termasuk program zoologi. Program zoologi ini memberi tumpuan kepada pelbagai bidang yang penting dalam penyelidikan termasuk ekologi, pemuliharaan dan pengurusan, evolusi, filogeografi dan bioinformatik serta sistematik haiwan seperti katak. Jabatan zoologi di fakulti kita dia lebih kepada pengurusan sumber haiwan. Dalam program itu kepakaran dalam bidang itu adalah lebih kepada biodiversity. Biodiversity mereka mengkaji diversity haiwan-haiwan, serangga, burung, kelawar, rodent, small mammal ni. Dia, itu kepakaran biodiversity, fokus dia kepada biodiversity. Dan mereka amat giat menjalankan penyelidikan berhubung dengan diversity kepelbagaian haiwan yang ada di Kepulauan Borneo ni khususnya. Banyak-banyak spesies baru yang dijumpai, jadi ataupun spesies-spesies yang telah lama hilang dijumpa semula dengan adanya teknologi macam kamera dipasang dalam hutan dan pada jangka masa tertentu dan the capture image-image haiwan-haiwan yang dah dikatakan pupus tapi muncul kembali. Tapi pokok dia memang mereka fokus kepada biodiversity haiwan-haiwan yang ada di Kepulauan Borneo, termasuk burung-burung, kelawar dan sebagainya. Bersempena dengan Hari Selamatkan Katak, kini saya berada di Taman Negara Kubah Sarawak untuk pertandingan The 4th International Borneon Frog Race. Jom kita terokai bersama. Terletak 22 km dari Bandar Kuching, Taman Negara Kubah sekali lagi menjadi tempat pilihan bagi pertandingan The International Borneon Frog Race bagi kali keempat setelah berlangsungnya pertandingan ini pada tahun 2013 dan 2014 di tempat yang sama. So we started the frog race. This was a people's movement. It's not organized by IBEC itself. It's by the students of UNIMAS. So it's their idea, it's their energy. The primary goal used to be promoting conservation of amphibians, but actually we just look at amphibians as surrogates, representatives of biodiversity. If you protect frogs, you protect the forest, you protect water, and you protect all of biodiversity. So conservation and education are the primary goals of the Borneon Frog Race. We also support by these activities tourism, ecotourism, which very often leads to protection of areas. The past 4 years, we've seen the number of people increasing, participation from 30 to 120, and this time we lowered the limit to 100 because of impact on the forest. So this time around, we have about 100 participants. Pertandingan ini memerlukan peserta berjalan di kaki Gunung Serapi selama 2 jam dan kembali semula ke tapak Taman Negara Kubah bersama hasil tangkapan gambar amfibia. Terdapat 4 kategori yang dipertandingkan iaitu gambar amfibia yang paling banyak ditemui, gambar amfibia yang jarang ditemui, gambar tangkapan amfibia yang terbaik menggunakan kamera DSLR, kamera compact dan menggunakan kamera telefon bimbit. I come from Thailand to catch a frog today. I am a herpetologist of a new generation and try to make my motivation with myself. The first frog I got today is some kind of a colorful nest, maybe this species, Pilostigmas. Yes, it's very cute and great to be there. What kind of species of frog that you already captured? I've captured the very small brown frog. I don't know its actual name. I'm not a frog expert. It's very small though. I don't know anything else about it. Okay, do you think that frog in Malaysia, especially in Kubah, very interesting? Yes, this is my first time at the frog run, and there's a lot of different kinds of frogs. I've seen a very big one with horns on its head, and I've seen a very tiny one. So they're very interesting, yeah, absolutely. Di Kubah ni, adalah mudah untuk kita melakukan pemerhatian terhadap katak berbanding di taman negara yang lain kerana
wujudnya beberapa tempat yang memang menjadi tempat untuk katak ni berkumpul untuk membiak, seperti di kolam katak yang ada di Taman Negara Kubah. Di dalam Institut Biodiversity dan Pemuliharaan Alam Sekitar, kami pelajar bertindak sebagai pembantu penyelidik kepada golongan penyelidik dan profesor yang ada di dalam institut tersebut. Kami memberikan bantuan dari segi membantu dalam melaksanakan kerja-kerja lapangan yang melibatkan tenaga kerja yang sangat besar, yang tidak mungkin dapat dilaksanakan oleh seorang individu sahaja. Dan sebagai seorang pelajar yang turut terlibat dalam kegiatan saintifik terutamanya, tugas lain kami adalah untuk memastikan hasil-hasil yang kami dapati daripada kerja lapangan ini didokumentasikan dalam bentuk literasi saintifik yang boleh digunakan untuk rujukan masyarakat, terutamanya yang tidak terlibat dalam kajian saintifik, untuk mereka memahami bahawa berharganya alam sekitar yang kita ada di Malaysia terutamanya. Selain pertandingan menangkap gambar amfibia, The Fort International Bonian Fort Race ini juga menjalankan pameran dan seminar mengenai amfibia yang disampaikan oleh penceramah dari UNIMAS seperti Profesor Madya Ramla Zainuddin dan dari luar negara seperti Profesor Jean Mark Hero, seorang ekologis. Well, the diversity of frogs here is really high, and so there are many, many species here, and many of them are endemic to Borneo. So there's an amazing diversity, and a lot of it is endemic. But what is similar to the rest of the world is a lot of the body shapes and a lot of the colours and the types of behaviours that they have are found and have evolved independently in other countries. So that's what's really interesting. The calls though, the calls that frogs make, and only male frogs call to attract females, the calls are very different here. So there are a lot of very strange calls that I would never have thought were frogs, but they're frogs. So some things are similar, some things are very different. Malaysia and Borneo and Sarawak itself has many species which are only found here. So they're unique and beautiful creatures. Kualiti yang telah kita lihat pada tahun ini amat membanggakan, peningkatan yang agak ketara berbanding pada tahun-tahun yang lepas. Saya rasa ini disebabkan perkara ini bukan kali pertama, dia adalah kali keempat, dan ramai daripada yang terlibat di dalam kita punya pertandingan tahun ini telah memahami apa yang dikenaki oleh juri-juri pada tahun ini. Oleh itu, kita lihat gambar-gambar yang dihasilkan maupun daripada pelajar ataupun rakan-rakan kita daripada luar negara adalah pada tahap yang lebih tinggi. Selain daripada saya, judging ini juga telah dilakukan oleh Encik Haz dan Encik seorang daripada Amerika. Maksud di sini, kualiti itu yang dipilih itu bukan calang-calang, ya. Ia diiktiraf oleh dua orang yang kita jemput ni, seorang daripada Belanda dan seorang daripada Amerika. So di sini kualiti dan juga apa yang telah kita terap yang kita cakap awal tadi, benda ini telah mendepati lah. Dan kita telah memberi tahun ni pun dimaklumkan hadiah yang diberikan agak lumayan lah. Dan insyaAllah kita pun dimaklumkan akan melaksanakan yang kelima International Bonian Frog Race ini pada 30 April 2016. Oleh itu di sini saya mengambil kesempatan lah untuk menjemput bagi mereka yang minat dalam keadaan-keadaan penggambaran mikro kepada tahun depan kita merancang untuk melakukannya di Lambir, di tidak jauh daripada kawasan Miri. So, oleh itu diharap ramai-ramai lah hadir, dan juga saya ingin maklumkan.